Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Nur Syahmat Izzan binti Muhammad Syafri dari kelas 1-1 SMK Taman Kosas. Hari ini saya akan bercerita tentang Tamadun Huang He. Sungai Huang He atau Sungai Kuning terletak di kawasan utara negara China. Huang He ialah sungai kuning yang menyimpan banyak lumpur kekuningan yang subur. Masyarakat awal China telah membina pertempatan dan menjalankan aktiviti pertanian dan peternakan binatang. Penduduk di sini telah mengalami banjir kerana limpahan air sungai Huang He telah menenggelamkan keseluruhan kampung. Huang He bermula 4000 sebelum Masihi. Ada tiga kerajaan awal iaitu Xia 2205 sehingga 1766 sebelum Masihi. Seterusnya Shang 1766 sehingga 1105 sebelum Masihi. Dan akhir sekali Zhou 1105 sehingga 256 sebelum Masihi. Anyang merupakan pusat kerajaan dinasti Shang. Dinasti Zhou tersebar hingga ke seluruh bahagian selatan Sungai Yangtze. Tamadun ini telah mencipta penghasilan kayu dan logam untuk digunakan sebagai peralatan pertanian. Sekian, terima kasih.